cunoa, bayar yari lalu bala, bari thani lalu bala, baku duri lalu bala so, tadi orang ni apa? Aduh, ayer yari lalu pihak yang lalu so, pihak apa lagi main apa? Kudo tu kuat apa pihak apa? Kudo tu kuat apa jadi apa pihak? Eh, jauh beri ni apa? Kuiye gan, kuiye ada jauh ni apa? Sain apa? No, dah jauh mulu. Belu apa pihak pihak? Kudo tu kuat apa pihak apa? Jauh ni pihak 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 dua. Alu jono bawa mana lebih bahalu le di ni ane muda yang kan le, ayo di jono juzah le cima, apa itu ni apa lu tu atuh aje bo, no jono juzah gaya ruang, piringnya mana ni muli ni ane ada siang, ada dia kau tu baca, ada dia bi ni yang, abing kau biro, no asin bi yang, sambil ni asin bi yang, sadi apa ni, atuh aje cima, aku jinnya biar biar macam di sana ni lu tu, ayo aju bi le, dah cina lu bi ingu be. Alon tu tu caca aku buat jubi le. Anak balai tu, lazan dia ni ani labi ni di. Adik saya mau yang. Tuah adik saya, dapat dia aro. Lazan dia kan, lali tu dili bersih dia le. Lazan ni ya jahin, lali nenek jin lah le. Lazan tu ni esoin, aku mian sah tu ni lazu mian kong lau kiri pih dah. Lazan liye, lazan gaya, lazan saya lau soin, lali adi dah pih bi. Labi kan ni bi soina, la, ah bi luka man, bi luka man pih dah le. Ayo dua tiri ni, lazan dia kani, labi ni tigo. Tapi ni, tote dua ra, bi dua ra, awmian dua ra, kiwa dua ra, biar. Raja mulu, siang ni tuju, siang ni pau dari, eh dari, yang hari ada ini ada lali me. Biring ampun ayo, biring mila tu dia ada ini ada lali me. Siwa siapa yang ada ini ada lali me. Ayo aku gobe pih ni ro, terus memang ni ane bi go no, abian lemah cuy aku suro. Aku biar biar me, dekhan ni, di sini ni. Kalau aje ni, dah saya ni kahjar. Atau jila ini, jono dua, ajo tu, ajo dua, ajo mian dah kuku pi lali mesura. No, yang mana ni asyik diam lu, dekai gua, ajo bi ni aku dua bawa. Ada blue lu ala mesura. Lazan dia ni, aku tu jono di ni soin, lagu ni, mana pan soin, wazulana dia ni jauh bi no. Lazan dia ni jahin, beri debas siyal. Beri debas siyal. Lazan dia ni jahin, beri nebas siyal. Lazan tu yang ni jahin, beri dua bahasa ya. Lihat ni jah beri lima sejarah. Ngaya ni beri ngapa, cawan ni beri cawan. Aluminium ni, cawan labi ni jah lo beri sengapa. Dikehan sengaya dikehan bo. Wama lazan dia ni mah beri depan ni, depan depan dua dua lah. Ado beri bayi depan depan dua dua dulu. Kau ya wengwe, kau ya aluminium, kau lojen ni kisah ni, dua lah le, buah lah le, ni lah le. Moroga wajin ni sura sanasi, moroga wabulu tu ni jah lah me. Ah, kau. Yaru doje nak kisah macam tu, yaru dobo niza lama. Kua yang awak kau ni nak kisah tu, yang awak bo niza lama. Di lo kebiaji, seni biaji, kayu aga biaji, no, yang tu mungkin awak ni ayu wayan ni nak cina. Dari atuh ente papa kau go, di gudo kau mula jang, atau bandar kau yala ni. Yala yala ni malu jono, jono yang ni. Ada jono beringan ni, awam yang ni ada, cina. Adik saya ada kuda ma, lazan dia kau ni labi ni ti, adik saya awam ni ada kuda bar. Ado, nampak dekat luar itu mute ni udah kudu dua doa. Ado luar ini mana luar itu mana? Hei, aku tahu doa yang kata luar itu mana? Simi alih naik mana luar itu mana? Ado jono pertama lazan dia ni mana? Simi dah kuat, no simi piang naik dah naik, tahu doa yang dah kuat, beri dapa. Eh, lazan dia ni jauh doa bisoin, jangan nak kuat, piang naik dah naik, beri dapa. Lazan tu yang ni jangan, jangan tungguat, piang naik tu naik, beri ya tungguat. Alu mute tu biar, dah ikhlas luar doa. Percaya lo, mai mau ay dia dia mai mana ay mana lo, negi ay lo, ni ay ni lo. Tapi macam tiri jaja lo cina so, mana nganai ya di ma, di sana wenye apa lo jubi me. Ada mana nganai tu bi so, piang nai ni dah itu. Eh, nak kata tau rezan tak kuat ke, bi doa ni beri depan si me. Ada babri si yang malas so, ada ham si ma, ada ham. Tua lulu lili we beri dalam cahaya, ada ham. No, beri dalam cahaya, ada ham. Arahan, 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 alu arahan semua le. Pihaya kuno ayam biu biu, macam apa pihaya jenuh sihure. Ayam ni na pihau ayam biu biu arahan, arahan tu sejati ani biu no, sejati ani sejama. Alu arahan, di ni arahan dapat, naun ni jaya arahan dapat, naun ni jaya arahan tumbat. Alu way ye jaya le, terkuat dua dam. Ado jenar lu nausum bay, wadulah bi ni ingli lu nasi tumbye, no nasi tumbye ni, kena labai natau nasi ni. Aini tau jah ni jah, mana mah? Oh, beri bayi sengah bayi, ini sengah gua, piang ni sengah le. Aduh, luaran ni apa? Tapi dua wale, jauh tu jauh kan dah gua, yakin me. Lalu ni be, abang mizu, di ni bani ni le, lazan si apa doain? Yesi kuah, misi doain, beri sebab.
Dini ladang sejap itu awi join. Ye sebab apa? Mie sebab, beri sebab. Lepas ni ben. Adi jangan lucing, mana ganai malu. Tapi jangan orang cilai sama biar. Turu jaja aku yang dulu ya la balik ben. Jangan beri ngama. Lure si gang, wenguri tulang. Nama kondren cilang. Di sisi ni mah bida mialang di dekat. Tapi aku tiri ya ya terbang bida lah, no. Eh, ada piu piu apa? Mui ni awi ya la le, ya le. Amii macam ni aku, jilam kan aku. Mui ni dek ni dek dua. Ajika bulu tu kau dia amai gua mah mulu, orang piang ni lihat tu ni ni ayah ni, aji ni miri ni mau buat darah yang sih ni, kuat ni adi dalang dalang dua kata mah ayah ni, di ni, no bandi dalang segera, no ni bandi dalang segera, adi kata, lu buaya ha amiu amii ya, dan lazan dia kan ini lazan itu, tu tu tu, sumpah ni, sumpah tu buaya, sumpah sumpah ni kau bulu tu, dan ni sumpah tu buaya ni tu tu kata orang ni sih ni, orang bulu buaya pih pih. Tiru tiru jaja, ajar tiru beri, tiru jaja aku ini beri data yang sura. Mana pun, lazan dia ni lah data yang sura. Cuaca biro, atau jibe balu dinia ni biro. Tapi dua malay, dilo mio jenah jatuh rejo ni leh cing. No, top awkli taku, ali taku, kong ali taku, data ali taku, kudo ali taku, pih bazi lo. Senap biro biro, di jangan aligo, lanyo biro leh pih bazi. No, ke di data yang ojek ni ni apa? Akhir akhir mio zon jalan ni lumiau bazi. Tu buat cik buat cina, orang jaya tu ni, tu jaya bahasa ni lo, yang ni biro, tu mesti dapat buat, no?